anomaly. And I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you and I'd say I do. Perkahwinan juga ianya adalah merupakan satu tanggungjawab, amanah yang telah Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Apabila kita berkahwin, maka kita perlu menjalankan tanggungjawab kita sebagai suami, tanggungjawab kita sebagai isteri, kerana ini adalah merupakan amanah daripada Allah. Berkahwin bukan hanya sekadar untuk kita bersukaria ataupun kita bergembira dengan perkahwinan, tetapi ianya adalah merupakan satu amanah, tanggungjawab yang telah Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Jadi hanya untuk berkasih, berbagi denganmu. Atas restu Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan akan nikah Ahmad Ritaudin bin Ahmad Rafi'i dengan anak saya Nazabina binti Muhammad dengan mas kahwin sebanyak 200 ringgit tunai. Putri menikah Nazabina binti Muhammad dengan mas kahwin sebanyak 200 ringgit tunai. Mencintaimu tak sempurnakan ibadahku, kau anugerah darinya di setiap malamku, di setiap doa doaku, ku selip nama.